오케이. 로미, 이말린, 마마 rasa cadangan ni Bible. So besok, Romy pergi jumpa kami secretary and Imalin. You propose to all the director yang lain. Mama will fix the date for a meeting. Okay? Ni. Ni tadi. Siapa prepare? Ma. Ada apa, Lin? Papa. Kenapa dengan Papa? Apalah, Ma. Where were we just now? Company solution. Coffee, Papa. Thank you, Lin. Apa yang Papa tengok ke dalam tu? Sibuk sangat. Biasalah, Pa. Company matters. How are things with you, Papa? I'm okay. Papa okay. Are you sure? Very sure. Sometimes, Papa, I feel very guilty. Why? Mama. Mama terlalu dominan dalam hidup kita. Kerana Mama terlalu otoritatif. Terlalu berkuasa lah rumah ni, Pa. Dialah ketua keluarga. And she's everything. Apa yang Mama cakap, semuanya muktamad. Dan menjadikan undang-undang lah rumah ni. Papa macam tak ada je. No say at all. Sorry, Pa. Well, Imalin, what can you expect? Gaji Mama 30-40 ribu sebulan. Ada bisnes sendiri, aktif dalam politik, ada potensi untuk jadi seorang menteri. Who am I? Papa cuma seorang pengurus di sebuah syarikat. Gaji Papa tak sampai 6,000 sebulan, ya? But that's not the point, Papa. Papa tetap Papa, Mama tetap Mama. Peranan ketua keluarga tak boleh tukar milik, Pa. Dunia akhirat milik orang lelaki. Kan, Pa? Do I have a choice? Of course you have a choice, man. Budaya matriark bukannya budaya Islam. Habis budaya matriark, queen control tu budaya mana pula? Tak tahulah aku asal-usulnya, tapi yang pastinya ianya universal, sejagat. But whatever, it is definitely un-Islamic, man. I don't know. No comment. Oh. You see, man? Inilah orang perempuan. Bila kita bercakap soal seorang lelaki yang kena queen control, terlalu mudah bagi dia orang. No comment. Kemenangan bagi woman sleep, konon. aku ni kena queen control ke? Why are you guys staring at me? What's next, Mama? Infinito. Infinito? What do you mean? Kita dah menguasai 90% kepentingan dalam syarikat ini. Ini bermakna keluarga Puan Suraya telah menguasai 90% Cosmolab Sendirian Berhad. Correction, Ma. Keluarga Encik Lokman.
Okey. Back to work. So, Encik Razif, macam mana dengan cadangan air semalam? Cadangan semalam? Well, kalau tak silap saya, ada 4 cadangan yang awak berikan. Which one? On equity participation between Cosmolab dengan Razif Construction. Dalam banyak-banyak anak syarikat kami, why you choose Razif Construction? Simple. Razif Construction adalah sebuah syarikat yang dinamik dan pakar dalam pengurusan projek-projek pembinaan. Well, we know that. Gentlemen, Cosmolab ada kekuatannya sendiri. Professionalism, reputation, dan yang paling penting kekuatan politik. And remember, I am a political master of my own. Tapi Cik Suraya, Razif Construction, saya rasa dah sampai tahapnya di mana kami tak perlukan sebarang campur tangan agenda politik. Betul tu, Cik Razif. Tapi industri perlukan politik. Politik perlukan industri. Kedua-duanya mesti sinergi, sokong-menyokong. Politik menang, industri pun menang. Well, if you have made up your mind, you know where to get me. Aku kan tak kecil hati, Pian. Sherry, anak-anak aku tu dua-dua dah besar. Jadi pengarah syarikat pula tu. Apa pun aku telan aja, tak kuasa nak cakap lagi, Pian. Lokman, kalau kita orang cakap, kau jangan kecil hati tau. Walaupun agak pedih sikit. Betul, Man. Anak-anak kau sekarang jadi pengarah syarikat. Tapi syarikat tu mama dia yang punya. Semua orang kalau mak bapak dia di company sendiri, anytime dia kerja kat situ. No big deal, buat. Kan? Betul. Tapi kalau anak-anak tak mampu, tak ada kebolehan, kau nak letak jadi pengarah juga? Tapi bagi akulah, aku tengok Romy dengan Emaline tu ada potensi. Cuma kalau boleh, jadikan diorang tu seorang korporat yang bermula daripada bawah. Bukannya tiba-tiba dah di atas. Sebab selalunya bila pemimpin bila terus naik atas, dia tak akan tahu susahnya di bawah macam mana. Well, you got a point. Tapi sekarang ni soalnya aku. Sampai bila aku nak ikut telunjuk Suraya? I don't know, Man. It's better for you to find out and for you to know. Mama, macam mana dengan Razif Construction semalam, Ma? Apa strategi Mama? Itu bukan strategi, Romy. Kalau bukan strategi, apa dia, Ma? Romy dengan Lin tahu. Kebanyakan projek gegasi kerajaan semuanya sekarang dah diswastakan kepada syarikat atau konsortium yang berjaya mencadangkan cadangan yang viable dan diluluskan oleh EPU. Tapi, Ma, kenapa Razif Construction? Tak boleh ke kita buat sendiri? Boleh. Siapa tu tak boleh? Tapi kita ada kepakar pembinaan. Kita tak ada, kan? Prinsip Mama mudah aja. Kalau kita perlu gabungkan dua syarikat sederhana dan menjadi besar, apa salahnya? Saham pemilikan dikurangkan tapi portfolio dia besar.
Padahal Mama, kita akan hilang total control of Cosmolab. Yes, you got the point there. Tapi bagi Mama mudah aja. Kalau harga ditawarkan tu lumayan. I don't mind. Mama don't mind kalau Mama kehilangan kontrol dalam Cosmolab. Tapi yang paling penting, the bottom line is how much profit we will make by the end of the day. Ni, ujung-ujung minggu macam ni, takkan family tak ada kat rumah? Hari ni dalam sejarah, semuanya ada kat rumah pagi ni. Ha, habis tu? Apa yang nak diboringkan lagi? Malas nak cerita, Pian. Penat. Lagipun saya dah fikir masak-masak. Sehari dua ni. Fikir apa? Nak lari pada rumah? Ish, tak adalah. Itu tak ada kelas punya kerja. Kan? Oh, tak ada kelas. Okey. You tell me. Kelas yang macam mana you nak dominate balik family you? Play the games they play. I nak masuk gelanggang dia orang pula sekarang ni. Habis tu? Macam mana? Well, sesuatu yang ada kelas bukannya kita boleh bentuk macam ni. Right, Sherry? It takes time. And bet you, I got plenty of it. Jadi, you tak mau share idea dengan kita, bang? Romi belum balik lagi ni? Belum lagi, Pa. Diorang masih terperangkap dengan bisnes dinner. What are you reading, Pa? Lee Iacocca, Executive Chairman Chrysler Corporation, pembuat kereta yang ketiga terbesar di Amerika. Lee Iacocca. Quite a familiar name. What is so special about him, Papa? Business genius. Macam mana dia dibuang kerja sebagai presiden di Ford Motor oleh Henry Ford, pembuat kereta kedua terbesar di Amerika selepas General Motors. Habis tu? Dia diambil oleh Chrysler Corporation yang hampir lumpuh dan bankrupt. Bagaimana dia berdepan dengan Kongres Amerika? Bagaimana dia baiki kelemahan Chrysler? Mantapkan pengurusan sehingga Chrysler Corporation dipulihkan sebagai gergasi ekonomi yang disegani di Amerika, Lin. Interesting. Papa nak jadi macam dia ke? Kalau untuk jadi macam dia ni, Lin, Papa rasa Papa susah. Tapi kalau atas pada dia, mungkin. Walaupun dia sibuk 24 jam sehari, dia masih ada masa untuk anak, isteri dan rumah tangga dia. Dia pastikan satu hari dalam seminggu khas untuk family dia. Dia sanggup tinggalkan mesyuarat penting Chrysler semata-mata untuk menghadiri konsert sekolah anak gadis dia. That is so sweet, Papa. Papa nak sweets?
Sekarang pun dah jadi sebenarnya. Hujan tidak, ribut tidak, tiba-tiba je kau dah nak berhenti. Yalah, Cik Lokman. Kalau tak salah saya, Cik Lokman bekerja di sini dah dekat 20 tahun dah kan? Yalah, Man. Yang you nak berhenti cepat-cepat ni kenapa? Setahu I, you ada 10 ke 12 tahun lagi nak pencen tau. Okay, Man. You tell me, what are you up to? Siapkan heli untuk saya. Saya nak ke Sepang, tuan. Kau berapa dah? 3.5. Ya, Liza. Tuan ada panggilan. Sambungkan. Saya baru sampai ni. Macam mana? Tuan berkenan tak kat pulau tu? Saya tengok daripada udara okey, tapi tak tahulah kat bawah sana tu mungkin tempat pembuangan sisa-sisa toksik. Yang tu saya garanti tuan, pulau tu masih dara lagi. It's okay. Saya akan arahkan arkitek dan perunding saya untuk buat recommendation sama ada saya nak beli pulau tu ataupun tidak. Baiklah tuan. Call me back sometime next week. Next week, okay? Okay. Bye. Lokman? Ya. Thank you, Liza. Oh, main tipu je. It's only thank you? Ya. Alah. It's just that. Boleh lah, apa salahnya? Your last. Aromi cepat. My turn, Oma. Okay. Lim, Lim. Lim dah check dah, Lim, siapa dia pemilik Unicrest tu. Oh, dah, Ma. Nama dia Lokman Hakim. Tapi kan, Ma, gambar dia tak pernah keluar paper. Kalau ada pun statement pasal dia je. Lokman Hakim, ah. Lokman Hakim. Lokman Hakim. Ma, Papa pun Lokman Hakim, kan? Papa Lim tu. Papa Lim tu bukan Lokman Hakim tu.
Papa Lin tu nama dia Lokman binti Hakim. Ataupun kita tukar nama dia sikit. Lokman Hakim eh. Lok. Why not? Lok Minah. Hakim. I can check on that. Buat confused saja dengan tu GoPro in the crash tu. Please lah. Mama. Buat confused dengan tu GoPro in the crash tu aja. Ni Mama. Ni Mama. I got something for you, Mama. What? Is it? Sure. My turn, right? It's KOM. You just not another how is how come? What a confused. Come on, please, your turn. What a pity. What's the point, Ma? Point, my Four, <life. laughs> 4, 5, 6, 11, 12, 13. Kamu tak boleh pergi hotel. Morning, Pa. Morning. Lin, tak pergi pejabat hari ini? Hari ini kan, Pa? Lin nak cuba dapatkan appointment dengan Tuan Lokman Hakim, CEO of Unicrest Corporation. Orang kata kan, Pa? Susah nak dapat jumpa dengan dia. Tapi Lin akan buktikan Lin boleh buat. Asal Lin ya-ya sangat nak jumpa dengan Tuan Lokman tu? Reputasi dia apa? Berlanggar bahu dengan dia je dah cukup untuk indeks saham Cosmolab melambung tinggi. Why? Cosmolab dah diampungkan ke? Papan kedua BSKL apa? Itu pun after 10 years in business. Bukan macam Unicrest Corporation tu. Entah datang daripada mana, tuk-tuk masuk papan utama BSKL. Terus jadi blue chip stock dan kekasih pelabur dalam masa 5 tahun. Hebat kan, Pa? Cik Sofian dan Cik Sharifah masih bekerja kat sini lagi. Cik ni siapa? Ha. Man? Dah 6-7 tahun ni menghilang. Mana you pergi ni? You tahu tak? Sofian dah jadi GM kat sini tau. Congratulations. Ya, kalau nak ikutkan seniority, sepatutnya kau lah tempat dekat sini. Eh, gaji pun not bad tau. Man, macam mana boleh sesak atas ofis ni? So, how's things with you? All these years? Okay. Everything okay. Hey, gang. Can I buy you lunch? Eh, why not? Yeah. Ah, okay, come. Ma, pasal I know. He's not in the office, right? Tak usah Tuan Lokman lah. Nak jumpa second liner dia pun tak lepas.
Kenapa Mama nak berurus sangat dengan Tuan Lukman tu? Sebab Cosmolab is a speculative counter, Lin. Mama perlukan sentuhan Unicrest Corporation untuk elakkan tanggapan pelabur lain tentang Cosmolab sebagai major perjudian. So, it is important for our long-term strategy, for our company to survive in BSKL. Well, Romy, that's what we call polygamy business and synergy. All you have to do is tackle Liza. Laluan untuk kenal Tuan Lukman terbuka luas. One step at a time, son. Tapi, Ma, dia cuma seorang executive secretary saja. What does she know? Mama tahu. So? Well, I have some information from somebody that can be trusted. And all you have to do now is follow her. Ya, tak, ya. So, tuan, pukul 10 pagi kita ada meeting di Casuarina Hotel Ipoh. Hmm. Pukul 2 petang di Unicrest Corporation. Datuk Basir nak jumpa tuan. Clearance minta. Shall we, tuan? Ya. One minute, tuan. Saya minta maaf, Cik. Saya tak perasan langsung Cik keluar tadi. Cik, excuse me. Cik. Romy. Liza, ni macam mana ni? Macam ni, Cik. Info memang salah saya kan. Saya nak cepat hari ni. So, here's my card. You hantar je lah repair kat workshop mana-mana. Then the bills send to me, okay? Okay. I tell you what, I'll give you my card. Good job, Romy. The next step, Mama? First date. Remember, strictly lunch. Jangan mulakan dengan dinner. Women are different. Apa yang lainnya pasal dia, Mama? Kalau first date, Romy dah ajak pergi dinner, they might think yang bukan-bukan. They are always a naughty part in men. Mama, Romy ni nakal sangat ke, Ma? They are always a man in you, Romy. Papa. Hi, Lin. Okay. Tay. Excuse me. Siapa dia orang tu, Pak? Oh. Yang dua orang tu bodyguard Tuan Lukman. You still remember Tahir? Uh-huh. Dia tu PA Tuan Lukman tau sekarang. Oh. So, my young lady, what brings you here? Before Lin answer Papa's question, why you dressed up like this, Pa? Macam toko korporat. Marketing kecil-kecil, Lin. Kadang-kadang kita kena impress client, right? So, kejap, Lin. Tahir. Cancel all meeting.
Okay, Lin. So, kita nak pergi mana? Let's go for lunch. Sure. Encik Romy, you are attached to Cosmo Lab, right? Kenapa, Liza? Cosmo Lab. Quite a familiar name. Papa could be SKL. Want to tell me something? It's okay, it's okay. Kita ni nak makan ke nak cerita pasal business? Sorry. Oh, wait ah. You know what, Papa? For a moment siang tadi, Lin sangka Papa adalah Luqman Hakim, CEO of Unicrest Corporation. How nice if it's true, kan, Papa? No, Papa. Ini penting untuk survival masa depan Cosmo Lab. Dan Lin rasa ada orang di Unicrest Corporation mempermainkan kaunter kami sehingga menjadi naik turun tak menentu. Siapa yang Lin suspect? The CEO of Unicrest Corporation himself, Luqman Hakim. Lin rasa lah, Lin, sebab apa dia buat macam tu? Saham yang turun naik adalah bahan spekulatif, Papa. Keyakinan pelabur terhadap kaunter sedemikian akan terjejas. Ini boleh melemahkan Cosmo Lab di pasaran terbuka. And eventually, dia ni trying to take over Cosmo Lab. You see how it goes, Papa? Yeah, don't you think it's a fair play? Beli masa harga jatuh dan jual masa harga melambung. True, Papa. But this guy is not a long-term investor. He's just a speculative player and a big one at that. Lin rasa ada orang sengaja mempermainkan kaunter dan menunggu masa yang sesuai untuk ambil alih Cosmo Lab. Kesian Mama. Bekerja siang malam untuk selamatkan Cosmo Lab dari jatuh ke tangan orang lain. Lin, Papa nasihatkan Lin, lupakan saja hasrat Lin nak berjumpa dengan Tuan Luqman Hakim tu. You are just a pawn in this corporate games. Pagi, Encik Roman. Pagi. Yes, Liza. International Maritime Exhibition 7, Tolman. PM will be launching it at 2:30. Anything else? Remember Cosmo Lab? Ya, yeah, kenapa dah Cosmo Lab, Liza? Well, nothing really. It's just that I thought you should know. Last night, I had dinner with the executive director, Encik Roman Luqman. No. Tahu tak betapa pentingnya Cosmo Lab pada saya, Liza? Have a seat. Sebelum RHA Securities membuat kertas kerja pembelian saham, Cosmo Lab
bagi pihak ini press. Lebih baik awak jauhkan diri dari siapa pun di Cosmo Lab. Is my instruction very clear, Lisa? Yes, Tuan Luqman. Okay, Lisa. You see, you hear, and you talk nothing. Nothing at all about me and Unicress. Understand? You may leave now. Tahir. Well, Tuan Polisi. Lembaga pengarah dan juga pemegang saham Razif Construction dengan ini sebulat suara bersetuju untuk menerima tawaran tunai sebanyak RM8.60 sesaham yang ditawarkan oleh pihak RHA Securities Berhad bagi pihak yang namanya masih dirahsiakan. Keseluruhan modal saham Razif Construction dan beberapa runcit yang berkepentingan dalam Cosmo Lab dianggarkan menilai RM38 juta. Tapi tuan-tuan, tawaran ini merupakan tawaran premium kira-kira 48% daripada harga tutup purata Cosmo Lab bagi 30 hari sebelum 8 Februari 1997. We know that. Sebab itu kami terima tawaran RHC Securities. Well, ianya satu tawaran yang lumayan tetapi tunai. As you can see, hard money is difficult to come by these days. So, sudah ke Suruhanjaya Securities dimaklumkan dengan cadangan pengambilalihan ini? Mengikut kenyataan pihak RHA Securities, notis tawaran pengambilalihan ini sudah dikemukakan kepada jawatan kuasa pelaburan asing. So, I think right now we are just waiting for the green light to proceed. Siapa agaknya yang RHA wakilkan, ya? Itu Puan Suraya jangan risau. Pengumuman akan dibuat sebaik saja kelulusan diterima. Terserempak dengan bodyguard dia tu. Luqman Hakim. Appointment dengan Tuan Luqman Hakim tak? Belum lagi, abang. Dia tu selalu tak ada kat ofis. I tried to call so many times. Secretary dia cakap tak, dia tak ada kat ofis. So, macam mana buat? Ma, tak tidur lagi, Ma? No. Yang Romy dengan Lin tak tidur lagi, kenapa? Serious discussion? Tak ada lah.
Kita tengah bincang pasal ini, Crash, Mama. Pasal Lokman Hakim. Ya. Sebenarnya Mama pun hairan. Mama tahu he's a big market player. Tapi dia minat sangat dengan Cosmo Lab. Romy, have you got all the information from Liza? Belum lagi, Mama. Romy ingat, biarlah one step at a time. Lagipun Romy tak nak dia suspek apa-apa tau, Mama. Ma, bodyguard Tuan Lukman yang kita nampak siang tadi, Lin rasa Papa kenal dia orang. Alah, Mama ingat tak? Abang Tahir, dia pernah kerja dengan kita dulu. Lin rasa sekarang dia kerja dengan Lin Crash. Why didn't you ask Papa? Tanya Papa, Lin. What does he know about corporate world? Licin betul ya strategi Tuan Lukman tu, Ma? Ya. He may be smart. But Mama's not stupid, Lin. Ya, not stupid. Okay, good night. You better take a rest. Hmm? Yeah. Lokman, don't you know that all this document is classified? Sulit? I'm sorry. I've been wondering. Unicrest macam tahu je semua tindak tanduk Cosmo Lab. And Lin baru je beritahu I yang you kenal rapat sangat dengan dua bodyguard Tuan Lokman Hakim. And one of them is Tahir. Don't you remember him? Okay, now don't tell me that you sekarang ni dah jadi informer diorang. No. Don't you touch that. Don't you touch that. I do. Don't touch. Now you tell me. You tell me you ada jual apa-apa information pasal Cosmo pada Unicrest. You tell me now. No. Ada tak? No, not at all. Then, what the hell are you doing with my document? And how did the hell that Unicrest tahu semua tindak tanduk Cosmo Lab? Don't mess around with me, okay? Don't mess around. Bermain di mataku, di
Now, it's very, very, very interesting. So, can you reconfirm your offer? 30% equity Razif Construction dalam Cosmo Lab ditawar pada harga 15.9 juta atau RM12 sesaham, Razif. Cash? Bila? 2 weeks. Infinito. It's a deal. والحمد لله رب العالمين. Tahir. Idan. Tak sangka saya dengan Suraya. Boleh kita bertahan lagi, tuan? Bukan itu. Kertas kerja dia hebat. Bercita-cita tinggi. Kadang-kadang saya rasa bersalah pula. Pressure dia dengan cara tak sihat. Kalau Tuan Luqman dapat tahu anything at all about our relationship, then our relationship is over, okay? As far as I'm concerned, I see, I hear and I see nothing. Nothing at all. Make yourself at home, Lida. Well, thank you, dear boy. Tak payah panggil saya Cik Puan. Just call me auntie. It will make you feel better. Okay? Liza dulu graduated dari mana? Ni, Ma. Diploma Executive Secretary from ITM, Ma. Mama tanya Liza, Romy. Sorry, Ma. Minum. Please. Thank you, Lin. Very fair, Liza. But don't you think it is also fair for us, at least to know the identity of this mastermind, Luqman Hakim? Is he married? Setahu saya belum. Yang saya tahu, chairman saya tu dia pelik sikit orangnya. Dia tak suka identiti dia diketahui umum. He's keeping a low profile. Bapa kami baru balik. Nama dia Luqman Hakim juga. Lin, we are on something more important here, okay? We can talk about Papa later. How does he look like? I mean, is there any possibility that we have met him before?
tuan. Saya tak cerita apa-apa. Kalau tuan tak percayakan cakap saya, I would offer my resignation with immediate effect. That's not the point, Liza. Haven't I told you, jangan sekali-kali, nothing at all, that you associate yourself with Cosmolab. Well, forgive me for saying this, tuan. Saya ke sana sebagai Liza untuk diperkenalkan dengan bakal mentua dan ipar saya. Is that an offense? Well, Liza, you have got a point, a strong case at that. Can you do me a favor? Sure, you're the boss. Dalam dunia ini cuma dua orang saja yang tahu tentang identiti saya as Lokman Hakim yang sebenar. Can you keep it that way? You have my word of honor. Tapi siapa yang seorang lagi itu, tuan? Now, young lady, go back to your room. Okay. Liza? Ya, tuan? Get RSA securities for me. Good afternoon to you. Yeah, sorry. Sekarang ni masa memang cepat berlalu, doktor. Anyway, saya rasa kita belum pernah berjumpa. Tapi nama doktor memang dikenali hebat. What's the call all about, doktor? No, actually susah untuk saya discuss on the phone. Is it possible for you to come to my office at 2? 2 o'clock? Yeah, sure, why not? I'll be there. Sharp 2. And one more thing, Cik Malin. Yes. Strictly confidential. Okay. Bye. Tentang anugerah Tan Sri untuk tahun ni, I have to get back to PM's office by this week. So what shall I tell them? Ini Lila. Beritahu dengan Tahir saya dah siap untuk semain Jumaat. Afternoon, Dr. Rafidah. Yes, Cik Malin. It is an honor to have the opportunity to meet you, Dr. Rafidah. It is more honorable yang saya dihantar oleh Tuan Lokman Hakim untuk berunding dengan Cik Malin. Have a seat. Thank you. Excuse me, doctor. I'm just wondering, kenapa ke mana saja saya pergi, nama Tuan Lokman Hakim sentiasa meniti di bibir tokoh-tokoh korporat. Well, if you don't mind, who is this guy, doctor? I think who is not our agenda. Now, some business talk. We have a proposal for you.
Kenapa lambat balik? Setengah hari Lin tak ada dekat ofis. Lin pergi mana? Walaupun senyum tu tak ada gula, senyum juga. Now tell me, what's wrong with you? I'm okay, Ma. Sure? Yes, really. I'm okay. Trust me, Ma. Mama nak makan? Mama nak makan. Dia masuk bilik dulu, Ma. Kena. Right. Macam you panggil saya tadi. Is that anything I can do for you? You pergi mana tadi? Mana Emalin? Papa, Mama tanya. Papa pergi mana tadi? Well. Semenjak 10 tahun bawah ini bertanya mana Papa pergi. Is that anything wrong, Su? You dah lama kenal Liza, kan? Papa tahu kan siapa Liza tu pada Romy? Romy tahu Papa kat mana tadi. Why, Papa? Oh, Liza. Kalau Romy cemburu pada Papa, Papa faham. Teramat faham. Tapi Su pun cemburu pada I. I tak sangka yang... Well, seorang tokoh korporat yang hebat akan cemburu pada I. Su demam ke? Whatever it is, you are still my husband. Sejak bila jadi macam ni, ya? Ha? 10 years is a long time. I'm Tash, Su. I tak sangka I masih wujud di rumah ni. Saya ingat saya dah lama ditalkinkan. Will you excuse me?
Hai, Pa. Hai. Sorry, Ma. Dia lambat sikit. First day ke office baru. A lot of things to catch up. Of all people, why do I have to be humiliated by my own daughter? Kenapa Lin lakukan semua ini pada Mama? I am not humiliating you, Ma. It is a wise business decision. Oh, a wise business decision. Bijak, kata Lin. By selling 12% of shares in Cosmolab pada Unicrest, Lin kata bijak. Lin tahu tak Lin dah malukan Mama? Don't you understand that? Mama, I got back 15% share di Unicrest. Portfolionya besar, dilantik jadi pengarah, and Lin even diwakilkan untuk menduduki kerusi lembaga pengarah di Cosmolab. I am still part of Cosmolab, Ma. It is the best deal anybody can get. Well, Romy, I tak boleh nak paksa you untuk mempercayai kata-kata I. Tapi terus terang, I katakan between your father and I, kami memang tak ada apa-apa hubungan. We're just friends. Either you want to believe it or not, the choice is yours. Lisa, can I ask you something? You kan memang dah banyak tanya soalan. What is another one? I lost my papa to you, right? What? Nanti dulu, Lisa. I belum habis lagi. My sister Lin is now with Unicrest. With you. And you, you are Tuan Lokman's secretary. That is a statement. What is it you really want to ask from me? Who are you, Lisa? And who is this Tuan Lokman Hakim, ha? Lin masih belum dapat bersua muka dengan Tuan Lokman tu, ma. Orang ofis kata peluang untuk bersua muka dengan dia satu dan sejuta. Lagipun apa yang I dengar, Unicrest tak ada beli saham Cosmolab dari Razis Construction dan pelabur-pelabur runcit di pasaran terbuka. Kansu masih in control of Cosmolab dan Lin telah dapat bahagian yang besar dari Unicrest. It is a classic deal, so. Apa lagi Liza cerita pada you? Oh, selalunya orang tengah berkasih ni tak tahu simpan rahsia. Habis semuanya bocor. So, I boleh jadi you punya informer kalau you mahu. I'm serious. Apa lagi yang you tahu tentang Unicrest? Tuan Lokman tu nak buat tawaran pada you, Romy, sama seperti apa yang Lin dapat. Dan dia telah aturkan satu perjumpaan antara you, Romy, Lin dan Tuan Lokman sendiri. Di Unicrest Towers. So, masih marah pada Liza lagi. Can't you do me a favor? Why not? You are still my wife, aren't you? Urusan Cosmolab dengan Unicrest, saya akan uruskan bila saya jumpa Tuan Lokman nanti.
And I still need you as my husband. Can't you stay away from Lisa? Brings you here tonight? I need to talk to someone, Lisa. And you are the best person in the world I can talk to. Sure. You're my boss. Jumpa minum, Tok Norman. Thank you. Family, I. You're not suspicious. I had an affair dengan you. I know. Romy was here yesterday. Apa dia mahu? Macam yang tuan kata dan tu. Dia fikir you and I, kita ni having an affair. For the time being, I suggest we keep it that way. Hari nak seronok pula. The look in your eyes, it is not what you think, what I think. You rasa-rasalah, Liza. Should I reveal my identity to my family? Dah bertahun-tahun tuan plan all this. And now you're actually asking me for that one major decision? I can't answer for you. I'm just asking your opinion, Lisa. Well, in that case, do you love your family? Of course I do. Then you have nothing more to prove. Makin lama tuan teruskan ini semua, you are going to hurt them more. Jawapannya ada pada tuan, bukan pada saya. Okay, Lisa. I have to admit that I love the wrong woman. Tapi ini tak bermakna that you can simply take away my father from my family, okay? Please leave him alone. Anyway, Lisa, thank you for all the information regarding Unicrest. And Auntie rasa
Lepas ni, you can deliver all the information directly to me without going through my husband, will you? I will give you 100,000 for all the information regarding Unicrest and another 50 grand for you to stay away from him. I can't do that. Tuan Lukman is... Never mind. Come on, Liza. Can you please tell us what you want? Nothing. I just want you, Rumi. I? Me? Hold on. I didn't get it here. You nak I. And at the same time, you nak Papa I juga, kan? What's this, Liza? You must be crazy, you know? Papa you... Well, he is special in many ways. Tapi you tetap you, Rumi. Always close to my heart. No. You look here, okay? You anggap I ni apa selama ni, ya? You nak macam tu, ya? You buang macam tu, ya? Okay. Now, wait a minute. Liza, will you take my offer? No, auntie. I can't do that. I'm sorry. Very well. Thank you. Puan Suraya. Saya panggil Tan Sri sekejap. Excuse me.
Papa rasa Papa susah. Tapi kalau atas pada dia, mungkin. Hai, Lin. Sebab momen siang tadi, Lin sangka Papa adalah Lokman Hakim, CEO of Unicrest Corporation. How nice if it's true, kan, Papa? Lokman Hakim, oh? Tu, tengoklah, Ma. Mana Lin tahu? Lin pernah terserempak dengan bodyguard dia tu. Linza, Papa. Satu perjumpaan antara you, Romy, Lin dan Tuan Lokman sendiri. Papa. Papa? What, let me have a look. Yes, he may look like your papa, Lin, but yeah, I don't think so. Ku menyusuri jalan berliku, membiarkan hari-hari berlalu. Dedication and loving memory to Suraya, Emeline and Jeremy. No. I don't believe this. Assalamualaikum.